Tuai padi antara masa Esok jangan layu-layuan Mana ibu? Ha, ibu kat situ? Ibu! Oh. Ambo sedap dia nyanyi itulah, Ibu ha. Ifan ada jumpa satu gambar pokok ni tapi tak Ifan bantu? tak pasti pokok apa boleh tak ibu tengokkan dulu. Mari ibu ha. tengokkan. Oh ini gambar pokok kenaf. Pokok kenaf. Ha pokok kenaf ha. ini banyak tau kegunaannya. Okay. Seperti tikar mengkuang ini uh -huh. daripada daun mengkuang. Oh daun mengkuang. Ya ha. yang ini bakul okay. ini daripada rotan. Okey ha, baik. Yang ini labu sayong daripada tak? tanah. Dan yang ini daripada tempurung dan juga buluh. Okey. Jadi Irfan nak tahu tak apa kegunaan pokok kenaf ini? Mestilah nak tahu ibu. Ha, jadi kalau nak tahu, ha? jom ibu ceritakan. Jom. jom. Ibu nak cerita, ibu nak cerita. Ibu... Didik TV KPM. Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot mendengar atas Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Shah. Apa khabar semua? Irfan doakan agar anda keadaan yang baik dan ceria selalu. Baik, untuk hari ini kita akan mendalami ilmu bahasa Melayu untuk tingkatan lima. Tetapi persoalannya sekarang ni, siapakah guru yang akan bersama Irfan? Apa kata kita sekarang ini? Saksikan dulu profil guru kita. itulah dia profil guru yang akan bersama Ifan untuk hari ini tetapi sebelum itu apa kata kita berkenalan dulu dengan juru bahasa isyarat yang bersama Ifan hari ini iaitu cikgu Saiful Amri bin Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Has Vocational Shah Alam Selangor apa khabar cikgu Irfan doakan agar cikgu sentiasa sejahtera untuk hari ini. Dan kita juga bersama dengan cikgu kita iaitu cikgu Haslinda Nur Ismail dari SMK Seri Mulia Kuala Lumpur. Atau lebih dikenali sebagai cikgu Lindar Nur. Assalamualaikum cikgu. Apa Waalaikumsalam. khabar? Waalaikumsalam. Baik. Alhamdulillah. Irfan, apa khabar? Sihat, ibu. Eh, ibu, ibu? saya. Ah. <laughs> Okey. Dan kita juga bersama dengan murid-murid cikgu yang berada dalam tajuk sekarang ini. Apa kata kita perkenalkan mereka satu persatu. Silakan. Okey. Baiklah, hari ini saya akan membawakan anak-anak murid saya iaitu tiga ekor kumbang dan sekuntum uh -huh. bunga. Baik. Saya perkenalkan yang pertama, Muhammad Afiq. Sila angkat tangan Muhammad Afiq. Baik. Yang kedua ialah Haris Aiman. Haris Aiman. Yang ketiga ialah Danish Iqbal. Uh -huh. Dan yang keempat, satu-satunya bunga iaitu Nur Izzah. Eh, tangan, Rizal. Okay, baik. baik, selamat berkenalan kepada semua. Ada sekuntum bunga dan tiga ekor kumbang untuk hari ini. Yeah. Jadi uh, sebagai permulaan saya Cikgu, apakah topik untuk bahasa Melayu kali ini? Irfan, hari ini kita akan belajar. ...iaitu rezeki daripada alam mm -hmm. yang ada di depan Irfan sana semuanya rezeki daripada alam, alam. baik baik jadi mm -hmm. kita tengok apakah standard pembelajaran kita hari ini itu memahami dan menggunakan ayat majmuk yang betul mengikut konteks mm -hmm. dan seterusnya apakah objektif kita supaya murid dapat menyenaraikan ayat majmuk yang terdapat dalam pelbagai bahan seterusnya membina ayat majmuk yang betul mengikut konteks jadi sebelum Pelajaran hari ini, saya hmm. ada memberi tugasan kepada anak-anak murid saya, tahu Irfan. Ada tugasan dah? Ya, mesti okay. ada tugasan supaya kena ada pengetahuan sedia ada, tahu hmm. Irfan. Baik, Baik, jadi saya telah menyuruh anak-anak murid saya mencari maklumat di portal rasmi Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara, Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi. Komoditi. Jadi hmm. di sini, kalau Irfan tengok di sini, ada perkataan Kenaf. Jadi, perkara yang yang kita macam eh apa itu knaf? Uh -uh. Ya, jadi sebelum itu Cikgu Linda nak perkenalkan sedikitlah knaf ni apa dia? Kenaf knaf ini ialah banyak kegunaannya iaitu tumbuhan sumber daripada alam yang pelbagai guna. Baik. Dan ini ialah proses penanaman pokok kenaf. Iaitu daripada 2 minggu, 6 minggu, 12 minggu dan seterusnya 16 minggu. Kalau nak tahu uhum. lebih dekat rupa pokok kenaf ini, inilah rupanya. Inilah gambar yang anak tadi tengok itu. Ya, ha. betul lah tapi kan Irfan ya, tadi saya. kan saya kata ha. saya suruh anak murid saya layari kan betul internet ya betul jadi saya ada soalan lah untuk anak-anak murid uh -huh. saya. Ha, jadi saya soalannya yang pertama ha apakah itu tanaman kenaf? Jadi saya nak buka kepada anak-anak murid saya siapa nak jawab apakah itu tanaman kenaf? Angkat tangan. Baik silakan murid Ayuh. cikgu. Okey ha, kita ada Haris, Haris Aiman silakan. Kenaf atau nama saintifiknya Hibiscus cannabinus L ialah sejenis pokok berserat bukan berkayu dan merupakan tanaman jangka pendek. Kenaf tergolong dalam family Malvaceae dan berada di bawah genus Hibiscus yang mempunyai persamaan dengan tanaman bendi dan juga kapas. Tanaman ini turut diusahakan di China, Myanmar dan Indonesia. Itu sahaja saya cerita. Baik, terima kasih. Uh -huh. Okey, dia lebih kurang macam pokok bendi. Pokok bendi okey. Ah macam itu. Dan itu tanaman kenaf uh -huh. sekali. Kemudian saya nak tanya lagi. Kita soalan tanya lain lagi pula. soalan lain. Bagaimanakah tanaman kenaf hmm. ini diperkenalkan di Malaysia? Sebab kenaf yeah. ini asalnya daripada luar negara tahu Irfan. Uh -huh. Tetapi sebab kegunaannya banyak jadi kita ambil pokok ini, kita tanam di Malaysia. Tapi macam mana agaknya pokok kenaf ha -ha. ini ditanam di Malaysia? Siapa nak jawab anak-anak murid saya? Agak terang sejarahnya. Ah, Iza, sejarah. silakan Iza. Satu-satunya bunga hari ini. Hmm. Tanaman kenaf diperkenalkan di Malaysia dengan cara penyelidikan dan pembangunan R&D kenaf di Malaysia yang telah bermula pada tahun 2000. Penanaman kenaf mula diperkenalkan pada tahun 2004 sebagai tanaman pengenalan. Verifikasi tanaman telah dilaksanakan di negeri Kelantan dan Terengganu. Tanaman kenaf dikembangkan ke seluruh Malaysia pada tahun 2010. Okey, dikembangkan hmm. pada tahun 2010 Sepuluh. tapi bermula bertapak tahun 2000. 2000 bermaksud sudah 12 tahun pokok kenaf berada di negara kita betul baik kemudian soalan yang seterusnya uh -huh. ada lagi soalan seterusnya, silakan apakah syarat-syarat minimum bagi penanaman kenaf hmm. manalah tahu anak-anak murid di luar sana lepasan SPM ingin me membuat perusahaan tanaman kenaf jadi siapa nak jawab angkat tangan silakan murid silakan. cikgu ah okey silakan afiq Baik, um, bagi syarat-syarat minimum untuk penanaman kenaf ialah yang pertama, warga negara Malaysia yang berumur 18 tahun dan ke atas. Seterusnya, ada atau dapat menyediakan kawasan tanaman dan berdaftar dengan lembaga kenaf LKTN. Okey, baik. Ifan umur 18 tahun dah? sudah lepas. Ah, jadi uh -huh. Irfan bolehlah memulakan perusahaan kenaf. Tapi ah. Irfan kena ada tanah juga cikgu. Ya, kena ada uh -huh. tanah. Carilah tanah tanah kat kampung tu? Boleh nanti ah. Irfan cuba usahakanlah. Okey, baik. Soalan seterusnya Irfan. Silakan, silakan. Ada lagi ke soalan? Oh, ada. Ada Bagaimanakah lagi. Bagaimanakah keadaan tanah yang sesuai untuk tanaman kenaf? Ah, jadi Irfan nak tanah uh -huh. kat kampung kena tahu Betul. macam mana ah, dia punya tanah tu jenis macam mana? Silakan, siapa nak cuba jawab? saya Danish tadi. Ah, silakan. Danish. danish, silakan Danish. Ikuban tanah yang sesuai untuk tanaman genah ialah permukaan tanah yang rata dan tahap pH tanah yang optimum iaitu 5.5 hingga 6.5 ialah pH. Okey, saya Saja. pH tanah. tanah yang optimum. Yep. Tanah rata. Tanah rata. Tak nak berbukit-bukau. Uh -huh. kalau berbukit-bukau tu macam pokok getah macam tu kan okay. tapi dia memerlukan tanah yang rata. rata. Jadi itulah ceritanya kita pada hari uh -huh. ini. Kita kenali pokok Kenaf, kenaf. Jadi, dan saya serahkan kepada Irfan untuk meneruskan Baik. cerita Terima kita. kita. Terima kasih, Encik atas penjelasan di segmen ini. Kita dah belajar pun mukadimah mengenai topik kita. Memahami lagi apa itu tanaman pokok kenaf. Jadi, apa kata kita berhati seketika? Teruskan bersama kami tentunya di Didik TV KPM selepas ini. Bertemu kembali kita di Didik TV KPM tentunya untuk Bahasa Melayu Tingkatan 5 dengan topik kita pada hari ini, Rezeki Daripada Alam. Jadi, untuk siapa kali ini, Cikgu? Apa pula topik kita yang ingin kita ketengahkan? Silakan, Cikgu. Baik, terima kasih, Irfan. Kali ini, Cikgu Linda nak ajar pula kenali ayat majmuk. Mm -hmm. Jadi, negara kita penuh dengan masyarakat majmuk. Betul. Jadi, kita ada masyarakat majmuk. Ayat pun ada juga ayat majmuk. Ada juga ha, ayat majmuk. Ah, jadi, ayat majmuk ni ayat campur-campur. Lah. Mm -hmm. Tapi, kalau ingin mengetahui, jom belajar dengan Cik Golinda. Okey, baik. Ayat majmuk ini ada tiga jenis ayat majmuk. Yang pertama, ayat majmuk gabungan. Yang kedua, ayat majmuk pancangan. Dan yang ketiga, ayat majmuk campuran. Okey Cikgu, pancangan tu macam mana maksudnya? Pancangan. Ha -ha. Kali Cikgu Linda terangkan. Jom Baik. kita terangkan. Silakan Iaitu, Cikgu. Kita mulakan gabungan, gabungan dulu. Gabungan okay. dulu. Gabungan dulu. Kita macam mana nak bergabung ayat ini. <laughs> Silakan. Yang pertama ialah ayat majmuk gabungan ini ayat yang terdiri daripada dua, dua. atau lebih ayat tunggal. Okay. Seterusnya, ayat ini digabungkan, bergabung ke debum. Ha, ah gitu. Menggunakan kata hubung seperti dan, uh -huh. tetapi, sambil, serta, kecuali dan sebagainya. Seterusnya, ayat ini, ah contoh ayatnya ialah murid-murid berdiri tegak sambil bernyanyi. Jadi, sambil itulah dia punya perkataan yang menggabungkan kedua-dua ayat, uh -huh. Iaitu dia terdiri daripada dua ayat tunggal, satu murid berdiri tegak, murid-murid berdiri tegak, yang kedua murid-murid bernyanyi. Uh -huh. Itu dinamakan gabungan. Kita gabungkan dengan menggunakan kata hubung sambil di situ. Ya betul dan pun boleh uh -huh. ha, macam itu. Baik, itu gabungan. Baik. Tadi Irfan tanya perle pancangan okay, kita tengok pancangan ah kita pancangkan dia okay. iaitu ayat maju pancangan terdiri daripada beberapa ayat yang kedudukan antara ayat tidak sama uh -huh. Okay, baik satu ayat utama iaitu ayat induk dan satu atau beberapa ayat kecil dipancangkan dalam ayat induk itu uh -huh. dan seterusnya Ayat pancangan ini ada tiga. Ada tiga. Dia banyak Okey. ni Irfan. Ada tiga. Tapi tak susah pun uh -huh. kalau anak-anak murid di luar sana menguasainya. Ya, itu yang pertama relatif. Relatif ini ialah menggunakan kata hubung yang uh -huh. komplimen. Komplimen ini ialah menggunakan perkataan bahawa, untuk, supaya dan juga agar. Seterusnya ayat keterangan. Kita terangkan terangkan kenapa iaitu kerana dengan apabila jika kalau semenjak sewaktu sungguh pun walaupun semoga dan ketika uh -huh. ini dinamakan ayat majmuk pancangan Okay, ingat anak-anak murid di rumah dan dia dalam Google Meet ini dinamakan ayat majmuk pancangan Panjang. seterusnya ayat majmuk pancangan ini saya berikan pula contoh ayatnya uh -huh. iaitu kalau relatif Linda memiliki komputer riba yang amat, amat canggih. canggih. Okey. Okay. Jadi kat sini ada perkataan yang. Yang. Ha. kalau compliment pula, guru mengatakan bahawa topik itu penting. Ah, ha. ini hmm. bahawa. Seterusnya keterangan. Dia menjual rumahnya itu. Kena diterangkan kenapa nak jual rumah itu? Kerana kesempitan wang hmm. ha, itu contoh ayat baik. dia okey baik seterusnya kita pergi kepada ayat majmuk campuran ini bercampur-campur Irfan bercampur-campur. Ayat majmuk campuran ialah ayat mengandungi lebih daripada satu jenis, jenis ayat. ayat. Okey. Uh, Ada beberapa ayat ayat ya, jenis ayat. Ya, lah. betul. Uh, sebab dia bercampur-campur. Ha hmm. uh, maksudnya campur ayat uh, apa ni complimentary relative, okay. gabungan dia bercampur. Ayat majmuk campuran daripada sekurang-kurangnya satu ayat tunggal dan satu ayat majmuk. Jom kita tengok. Apakah contoh ayat Silakan, ini? Silakan, cikgu. Okey. Irfan, baca boleh tak saya tanda-tandakan? Boleh. Hmm. Okey. Yang pertama, saya sudah lama sampai manakala rakan-rakan saya yang lambat bertolak masih belum tiba. Ya, hmm. jadi kat sini ada perkataan manakala, mana kal, ya? ada perkataan ya. yang. Ha. Okey, dia gabungkan dia gabungkan pancangan dan juga uh, ini gabungan. Mana gabungan. Kala. Ha, kita ah, ya. Okey, okay. jadi kat sini ayat majmuk gabungan. Ini ni tadi hmm. gabungan ha. saya katakan. Okay, betul. Ha. Saya sudah lama sampai manakala rakan-rakan saya masih belum sampai tetapi ayat majmuk relatif ini rakan-rakan saya yang, yang lambat, lambat bertolak. bertolak. Apabila digabungkan dua ini melahirkan ayat majmuk campuran. campuran. Faham Cikgu? Ha, faham hmm. ya. Anak-anak murid ha, di Google Meet, anak-anak murid saya di SMK Seri Mulia faham atau tidak? Kalau faham, thumb up sekarang. Angkat tangan sikit nak tengok. Ha, -ha, Okey, dengan senyuman dan keyakinan. Ha. Itu yang kita okay, mahu. Baik, seterusnya kita tengok pula Ha, dah belajar? Uhum. Marilah kita baca dan kena pasti ayat majmuk yang terdapat dalam petikan Jadi saya akan bagi petikan Saya nak minta anak murid saya bacakan petikan satu ini baik. Siapa nak baca? Silakan murid-murid cikgu Okey, Siapa baik. yang ingin baca? Silakan Haris hmm, Silakan Siapa sangka pokok kenaf yang menghasilkan bunga seperti bunga hiasan Mendatangkan seribu manfaat kepada industri di negara ini Kenaf mempunyai pekalian rapat dengan pokok bendi dan kapas. Pokok seberguna ini ditanam bagi pengeluaran serat, empuluh dan biji benih. Pokok kenaf boleh mencapai ketinggian antara 2.5 meter hingga 4.5 meter dalam tempoh 120 hari selepas ditanam. Aspek yang tidak kurang pentingnya dalam penanaman kenaf termasuk pembajaan dan pengairan. Pembajaan dan pengairan yang mencukupi penting bagi pokok ini kerana kedua-dua perkara ini mempengaruhi penghasilan biji benih dan serat. Biji pening akan mula terhasil apabila kainah berusia tiga bulan. Itu sahaja. Baiklah. Terima kasih. Lancar. Mm -hmm. ha, lancar sebutannya. Tapi Irfan, Bisa. lancar tapi laju sangat laju sangat kena perlahankan ah, sedikit perlahankan sedikit uh -huh. ah, sebab apabila kita nak mendengar kita kena dengar betul-betul lah. apa benda Haris Aiman betul. nak cakap kita ni? kena baca dengan perasaan ya ah. perasaan dia nak cepat habis takut-takut-takut <laughs> nak cepat habis itu. jadi okay. ah, penilaian untuk Haris ni uh -huh. daripada lima bintang saya bagi tiga je Tiga bintang ah, dulu tiga tak, tak apa sahaja. kita berikan tepukan juga Atau usaha yang telah diberikan nah sebab ada lagi-lagi ada, ada lagi. lagi yang membaca ni ah, jadi kawan-kawan lain cuba baca dengan tenang supaya rakan-rakan ah, yang di rumah mendengar Dengarnya boleh dengar dan boleh baca. Uh, tapi baca-baca juga Irfan hmm. kena kena carilah. Kena carilah apa, ayat, apa ayat majmuknya? Ayat apa, apa ha -ha. ayat majmuknya? Siapa nak bagi jawapan? Apakah okay. ayat majmuknya? Silakan kita rungkaikan siapa? Kita rum kae guna ayat, -ayat ya. yang berada dalam artikel ini. Silakan. Iza si bunga kita. Uh -huh. Hmm. Silakan Izah. Okay, ayat majmuk yang terdapat dalam petikan ialah ayat yang pertama sekali dalam petikan hmm. iaitu Siapa sangka pokok kenaf yang menghasilkan bunga seperti bunga hiasan mendatangkan seribu manfaat kepada industri di negara ini. Ha. Ayat ini merupakan ayat majmuk relatif, Cikgu. Ha, ayat majmuk Okey. relatif. Kalau hmm, relatifnya ada yang. yang. Ha, begitulah caranya. Cikgu ini dah besarkan sikit. Okey. Ha. Ha, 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 dah jelas lagi kat sini. Tadi kecil sangat kan? Ha ah, jadi kita besarkan sikit. Besarkan sikit kan ah, inilah okay. dia bagus. Dan satu lagi, ah, jawapan ah Izzah, dia bercakap dengan yakin. Mm ha -hmm. ah, begitulah sepatutnya. Ah, Seri Kandi SMK Seri Mulia. Ha ah, <laughs> okay, dia. Jadi takkanlah kumbang-kumbang ni tak nak mencuba cara uh. ah Izzah menyampaikan jawapan dia. Siapa mm -hmm. nak cuba? Ha. Siapa Mana kumbang-kumbang kita? Silakan. Ah, afik, ha Afiq Haikal. Okay, silakan Afiq. Apa lagi ayat majmuk yang terdapat dalam ini? Baik. Ayat majmuk yang terdapat dalam petikan ialah Kenaf mempunyai pertalian pertalian rapat dengan pokok bendi dan kapas. Ayat ini merupakan ayat majmuk gabungan. Ah, gabungan. Irfan okay. nak tanya Irfan. Kalau ayat saya. majmuk gabungan hmm. mana? Ada tak perkataannya? Dan. Yo pandai oh, Irfan. Tepat sekali ha. Ha bagus. Terima kasih Afiq memberi jawapan. Kita bersahkan mana tadi? Ha ni dia dan. Uhum. Ha ga, gabung. Kita gabungkan. Kita gabungkan. Baik. Baik, seterusnya. Kita pergi kepada petikan ini juga lagi. Uhum. Siapa nak bagi ayat majmuknya? Ha, silakan. Eh, Mana bunga? Okey, kumbang kita. Danish jadi senyum-senyum je. Cepat Danish. Kita lihat jawapan. Ayat majmuk yang terdapat dalam petikan lagi ialah Pokok seberguna ini ditanam bagi pengeluaran serat, empuluh dan biji benih. Ayat ini merupakan ayat Ayat majmuk gabungan juga. Ah, ha, ayat majmuk hmm, ga, gabungan, gabungan sebab juga dan. sebab ada dan. Satu lagi, ada tak siapa lagi nak jawab ni nak bagi uh -huh. jawapan ni? Siapa Apa nak bagi jawapan? Yang belum ha. bersuara mungkin. Eh, ah, Okey, okay, itu Haris. dia. Haris. Sama hari. daripada tadi, dia perhati je. Okey, silakan <laughs> Haris. Ayat majmuk yang terdapat dalam petikan ialah aspek yang tidak kurang tidak kurang pentingnya dalam penanaman kenaf termasuklah pembajaan dan pengairan. Ayat ini merupakan ayat majmuk campuran. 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 Okey. Campuran ha, ayat apa? Ayat yang dicampurkan uh -uh. itu. Pertama ada -yang. perkataan ya. Okay. Kedua ada perkataan dan. Dan. Ah, ha, uh -huh. jadi begitulah caranya iaitu ayat majmuk cam campuran. Baik. Itulah dia petikan yang kita boleh kupas. Ayat yang terdapat dalam itu. Siapa lagi nak cuba? Ada lagi tak ayat majmuk dalam petikan banyak ini? Banyak lagi itu boleh kita... Oh, ya, banyak lihat. lagi. Cepat-cepat. Cepat. Silakan. Siapa? Siapa lagi nak bantu, Cikgu? Ha, Okey, Izzah. Izzah. Silakan, Izzah. Bunga kita. Okay, uh, ayat majmuk seterusnya yang da terdapat dalam petikan ialah pembajaan dan pengairan yang mencukupi penting bagi pokok ini kerana kedua-dua perkara ini mempengaruhi penghasilan biji benih dan uh, serat dan serat ah, okey dan serat mana tadi ayat dia cikgu Linda gariskan pembajaan, pembajaan. Ah, iza ayat apa ni iza ayat majmuk apa iza Ayat majmuk campuran cikgu. Campuran, campuran juga okey. Dekat mana itu campurannya? Boleh tak cerita ah, dekat Abang Irfan? Ah cerita sikit. Izah di ah, kat mana, mana Mas, yang masalah membuktikan masalah. ayat majmuk campuran? Hmm. Perkataannya. Ah, perkataan dan dan kerana dan, dan dan juga kerana kerana di situ sebenarnya Izah dia tak perasan. Hah. Ada lagi satu. Ada lagi satu. yang. yang. Okey, ha. baik. Ha. Tapi tak apa, bagus Izah uh -huh. kerana men Cuba, yang. mencuba. Baik. baik. Jadi di situ apa yang kita dapat simpulkan uh -huh. di sini daripada petikan ini, kita boleh cari ayat majmuk. Kalau kamu nak apa ni bendanya anak uh, memahirkan lagi uh -uh. boleh baca majalah baca boleh majalah. baca surat khabar okay. kenal pasti ayat majmuk yang terdapat dalam petikan ini uh -huh. sebenarnya Irfan ayat majmuk ini sangat penting untuk membina ayat yeah. dalam karangan. Uh -huh. ha, kalau dalam karangan, pelajar kalau ayat dia ayat tunggal sahaja, pendek-pendek okay. ha -ha. saja ayatnya. Jadi tak cantiklah. tak bolehlah cemerlang. Kuranglah markah. Kuranglah markah. Uh -huh. ha, jadi sepatutnya untuk mengarang kena menggunakan ayat majmuk okay. supaya karangan itu cemerlang, ayat itu menjadi matang uh -huh. dan sesuai untuk menjawab soalan SPM karangan. Baik. Ha jadi Irfan, it ah uh, seterusnya kita pergi kepada petikan kedua. Baik, kita lihat pula kedua. petikan ha. yang seterusnya. Siapa nak baca petikan kedua? Siapa silakan nak baca? Ah, ha. Afiq silakan Afiq. Baik. Um sehingga hari ini, jumlah negeri di Malaysia yang mengusahakan tanaman kenaf semakin bertambah. Hal ini memberikan gambaran bahawa kenaf akan menjadi antara komoditi utama negara kita. Pelbagai usaha yang penting telah dilaksanakan oleh banyak agensi antaranya termasuklah Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia atau Malaysian Agricultural Research and Development Institute MARDI dan Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara yang melaksanakan aktiviti seperti penyelidikan dan pembangunan serta pengkomersialan produk kenaf. Baik. Ha terima kasih Afiq. Tapi Afiq dia yeah. lancar uh -huh. Tapi dia nada dia tak daripada perut. Okey. Ah dia sepatutnya macam ah sehingga hari ini Wah. ah macam Irfan bercakaplah. Bercakap. Lah, macam ah, ah, okay. Jumlah negeri ha -ha. di Malaysia yang mengusahakan tanaman kenaf semakin okay. bertambah. Ah jadi bersemangat sikit. Nak bersemangat. Afiq ah, kena semangat lagi. Boleh, ah, tak apa kita perbaiki sa sama-sama ah, je sama-sama. Okay. Jadi Afiq ah, ah saya bagi tiga bintang. 3 bintang. bintang Okey. Okay. Baik tak daripada petikan ini ada ayat majmuknya ini iaitu sehingga hari ini jumlah negeri di Malaysia yang uhum. mengusahakan tanaman kenaf semakin bertambah iaitu ayat majmuk relatif. relatif. Yang kedua iaitu hal ini memberikan gambaran bahawa kenaf menjadi antara komuniti utama negara kita. Ayat majmuk Komplimen. Komplimen. Jadi itu saja Irfan, uh -huh. saya serahkan kepada Irfan. Baik, terima kasih cikgu atas perkongsian di segmen ini. Kita dah belajar ada tiga jenis ayat majmuk. Yang pertama ayat majmuk gabungan, yang kedua ayat majmuk pancangan, yang ketiga ayat majmuk campuran. campuran. Jadi, kita ingin berhenti berhajat seketika. Teruskan bersama kami tentunya di Didik TV KPM. Masih bersama kami tentunya di Didik TV KPM untuk kita teruskan dengan perbincangan kita hari ini mengenai topik sumber daripada alam. Jadi cikgu, kita nak ketengahkan subtopik yang mana pula untuk segmen kali ini? Baik Irfan, kali ini kita tengok pula bagaimana anak murid mm -hmm. saya membina ayat iaitu bina ayat anda, anda hebat. hebat. Baik. Baik. Jadi, sebelum kita bina ayat, Cikgu Lina nak tunjukkan satu gambar. Gambar mengenai pokok kenaf yang jarang kita ketahui kelebihannya. Uh -huh. Iaitu, kita tengok pokok kenaf ini, yang pertama, daun dan batangnya berprotein tinggi. Makanan, iaitu daun dan batangnya, dan batangnya ini boleh digunakan sebagai makanan ternakan dijadikan pellet cube dan kaf ini uh -huh. yang pertama. Kedua, kegunaan kenaf ini, batang dia sahaja pula menghasilkan serat. Serat iaitu boleh menghasilkan produk perabot, tekstil, kertas kraftangan, komponen dan komponen kenderaan. Hmm. Okey. Komponen kenderaan tu boleh ha. buat juga eh. Ya, betul. Tahu. Ha, kan? Ah ha, baik. Biji benih kenaf menghasilkan minyak iaitu produk kosmetik hmm. dan seterusnya inovasi baharu. Okay. Inovasi baru iaitu gentian kenaf dapat dijadikan pelapik landasan kereta api, api. Irfan. Ah. Okay. Dan menggantikan pelapik sedia ada dibuat daripada kayu dan konkrit. Bila cikgu ceritakan kepada Irfan, ni, baru kita tahu betapa banyaknya faedah Betul. untuk kegunaan kenal seperti itu ya sebab itu kerajaan mahu kenalkan pada tahun 2000 oh. di Malaysia oh. Betul. baik jadi berdasarkan gambar ini apa ya, saya. lagi saya nak tanyalah pada anak murid saya tanya tanya je Haa, kan daripada gambar yang pertama ini gambar pertama ini cikgu Linda anak murid cikgu Linda benar ayat majmuk berdasarkan yang pertama iaitu daun dan batang kenaf berprotein tinggi. Siapa nak cuba bagi jawapan? Okey. Hmm. Ha, hari, silakan bah, Haris. Lajulah Haris. silakan. Bagus. Daun dan batang pokok kenaf mempunyai protein yang tinggi. Ayat ini merupakan ayat majmuk campuran. Ha. Hmm. Mempunyai protein okay. yang tinggi. Kita Sebab tengok adan. apa dia? Ah ni dia. Daun dan batang, batang pokok kenaf mempunyai protein yang, yang tinggi. tinggi bercampur-campur. Mm -hmm. Bila bercampur-campur, manakah dia punya kata hubungnya? Dan, dan? ini gabungan yang ialah relatif. Ah, ha, pancangan relatif. Baik, kemudian kita tengok gambar yang kedua. Batang menghasilkan serat. Siapa agaknya nak cuba memberi ayatnya? Ayat yang betul dan tepat tahu? Silakan. Silakan saudari. Ah, ha, silakan Iza saudari. Mm -hmm. Batang pokok kenaf boleh dijadikan sebagai produk perabot, tekstil, kertas, kraft tangan dan komponen kenderaan. Ayat ini merupakan ayat majmuk gabungan. Gabungan. Ha saya Cik cikgu boleh dengar gabungan, gabungan meletup ke babum ha, ha, macam ha. tu. Kita lihat apa yang kita gabungkan <laughs> apa tu. yang digabungkan meletup ke babum ni kan. Ha batang pokok kena boleh dijadikan sebagai produk perabot, tekstil, kertas, tangan dan ha, okay. ha ke babum tu kan Di komponen situ. kenderaan gabungan. Ha baik, seterusnya kita tengok lagi yang ketiga. Ini ya, produk okay. kosmetik. Siapa nak bina ayat? Siapa dia? Angkat tangan untuk kosmetik. Baik, silakan Afiq. Baik. Um, ayat ni ialah guru menyatakan bahawa biji benih kenaf boleh dijadikan produk kosmetik. Ayat ini merupakan ayat majmuk komplement. Guru menyatakan sayalah tu. Kalau <laughs> kita tekak Irfan Okeylah. menyatakan. Jom kita tengok Macam ayat mana? dia. Guru menyatakan bahawa oh. bila jumpa perkataan bahawa bermaksud dia compliment. Ha. berdasarkan gambar tadilah dan gambar yang terakhir inovasi baharu. Siapa nak cuba menjawabnya? Memberi ayatnya, silakan mungkin Danish atau siapa pula. Ah, ah, betul. Sila Silakan, silakan Danish. Danish. Ha. Silakan saudara Danish. Okey, siapa nak bantu Danish? Okay, mungkin ada yang nak bantu. Ah, ha, cepat siapa Nila, nak masanya. bantu? Masa, masa. Ah, okey, Afiq nak bantu. Terima kasih Afiq. Ha, silakan silakan. Afiq. Baik. Ayatnya ialah gentian kenaf yang dijadikan pelapik landasan kereta api merupakan inovasi baharu pokok kenaf. Ayat ini merupakan ayat majmuk relatif cikgu. Relatif. Ah, okay. Sahabat Ada. yang baiklah Afiq ni. Ya, dia cepat mengenal kawan oh, oh, dia. Ha, -ha. Dennis kena ucap terima kasih kepada Afiq. Ah, Nanti boleh okay. dia makan, okey. Ah, <laughs> okey, kita lihat jawapan dia ini, cikgu. Okay, Sila. Baik. Ah, gentian kenaf yang ah, bila yang ini dijadikan, ah, cikgu Lina buat ni ah relatif relatif okay. baik kita cerita, cerita pasal pokok-pokok kenaf. Mm -mm. Kita pergi pada situasi lain boleh situasi tak? Situasi lain pula silakan cikgu. Kan? Situasinya gambar yang ini. Hmm. Haa, Irfan pernah tak makan dengan ibu bapa? Irfan? Eh, mestilah pernah. Rindulah sesuatu itu cikgu. Ya yeah, betul. Okay, baik inilah ibu bapa sedang makan dengan anak-anaknya. Ini situasi okay. mengikut konteks pula. Jadi saya nak suruhlah anak-anak murid saya. Bina ayat pula berdasarkan yang ini. Haa, jadi siapa nak cuba? Bina ayat yang tepat dan gramatis. Hmm. Ayat, ayat kena ayat majmuk. Ah, campuran, pancangan, relatif ke, gabungan ke, ah, tak kisah. Silakan, siapa nak cuba? Janji ayat majmuk. Silakan. Saya yeah. jaga. Okey, dah ada dah. Alhamdulillah. Silakan. Berdasarkan gambar, ayat yang saya bina ialah... Saya dan keluarga makan malam bersama-sama. Ayat ini merupakan ayat majmuk gabungan. Ah, saya dan, dan keluarga, keluarga. Ah, makan malam bersama-sama. Hmm gabungan ada perkataan dan. dan di sini ha kan okey baik berdasarkan gambar lagi apa lagi yang kamu boleh beri contoh ayatnya siapa hmm. nak cuba lagi siapa nak cuba okay, kita hmm. cuba bina ayat lagi berdasarkan gambar ah, Izzah. tadi a isah silakan isah okay, ayat saya bapa menasihati kami supaya bersopan ketika makan ha, ayat ini ialah okay. ayat Majmuk campuran. Campuran. Bapa menasihati kami supaya bersopan ketika bermakan. Supaya dan juga ke ketika hmm. dicampur. Ha, bercampur. Dan akhir sekali, agak-agak siapa nak cuba ni? Berdasarkan gambar ni. Ha, gambar Cikgu. makan bersama keluarga siapa? Afiq, Cikgu. Afiq. Ha, Cikgu. ha, ha. kita Afiq hari Betul. ini. Ha, Silakan, eh, Afiq. Sila, Afiq. Baik. Ayat saya merupakan kami makan juadah yang dimasak oleh ibu petang tadi. Ayatnya ialah ayat majmuk relatif. Relatif. Ha. relatif yang ha yang relatif. Senang saja nak ingat Irfan. Betul. Yang sayang. Yang sayang relatif. Relatif ialah hubungan. Hmm. Hubungan dengan ibu bapa, adik-beradik -adik. relatif kan? Hubungan sayang yang sayang relatif. Okey. Oh. Senang nak ingat. Senang nak ingat. Betul. Ha, yang relatif. Ah ha, itu jelah. Okey, itu formula lah sedikit cikgu Lina <laughs> nak kongsi. Baik. Baik. Ha, seterusnya kita pergi kepada gambar yang seterusnya. Ada lagi gambar? Ada. Okay. Ibu pergi pasar bersama oh. adik membeli apa agak-agaknya Irfan? Ha mungkin hmm. ayam ayam betul ayam ayam petit tu cikgu eh? boleh lah ayam petit dia sama spesies <laughs> okay. tu ha baik. sayur ada terung ada ada tomato ada kacang hmm. panjang kemudian ibu membeli daripada makcik makcik apa agaknya ni makcik kiah makcik kiah memang makcik, makcik kiah lah ya okey baik jadi <laughs> pada gambar ini apa lagi Banner lah ayat majmuk kan untuk nak biasakan dengan konteks dan situ Wasi wow. siapa nak cuba ha cepat Kali ini saya nak cuba ego. Wah, ah, ini yang kita nak kan. Lah. Okey, semangat ini yang kita nak. Baik, silakan. Sebelum itu. Ha? Bagi dia lima bintang 5 dulu. Lima bintang semangat dulu. Dia bersemangat tu. Ha, oh, okay. ah, bagus. Silakan Danish. Teruskan. Okey, berdasarkan gambar tersebut, ayat yang boleh dibina ialah ibu dan adik membeli sayur di pasar. Ha, ibu dan, dan adik. adik membeli sayur di pasar. Ayat apa? Ayat majmuk apa? Ha, menggunakan perkataan ayat majmuk. Kan? Hmm. Relatif. Relatif. Ayah ay ibu dan adik membeli sayur di pasar. Ke gabungan huh? Danish. Ah. Eh ayah macam gabungan, gabungan. Ah, ah okey. Alah dia gurau pula tu cikgu. Ah dia, cikgu. Ay, dia bergurau dengan <laughs> kita. Tak apa. Okey. Okay. Seterusnya siapa lagi? Berdasarkan gambar ni saja. cepat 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 angkat tangan. Cepat. Cuba lagi. Ah, Haris Aiman, silakan Haris. Berdasarkan, berdasarkan gambar ayah yang saya bina ialah Makcik Leha menyatakan bahawa harga sayur ini ialah RM12. Ayat ini merupakan ayat majmuk komplement. Baha ha? membeli harga sayur RM2 tapi Irfan Hah? tak tepat. Ah Haris kata Mak Leha. Itulah tu salah orang kan? Oh, salah. Salah. Ya? Mak Kiah ni <laughs> kita kata Mak Kiah dia kata Mak Leha kan. Dia, dia lagi lah. Ah ha, okay. baik. Okay. Seterusnya siapa lagi? Cepat siapa lagi? Cuba lagi. Cepat siapa lagi nak kongsikan ha. ayat majmuknya. Ayat majmuk Izzah, silakan Iza. Ini mungkin makcik lain pula. Silakan. Kita tengok. Makcik lain ke apa? Makcik, makcik Leha menjual sayur-sayuran dan ayam. Ha, ayat apa? Ayat majmuk ayat apa? Ayat majmuk. Menggunakan perkataan. Gabungan. Kan, gabungan. Gabungan. Okay. Bagus. Dan seterusnya. Siapa nak cuba lagi? Siapa nak cuba kita lagi? Kita ha. lagi. Walaupun bincangan kita. Ayat. Ha, silakan. Okay, ayat yang terakhir ialah. Makcik Leha menjual kacang tomato dan terung. Ha. Ayat ni mungkin ayat majmuk gabungan. Majmuk gabungan. Kita tengok. Betul ke? Mak Leha menjual kacang tomato dan terung. Ha, dan terung. Dan terung. Campuran ke, gabungan ke, apa dia? Afiq ha, tanya dekat Afiq. Afiq yakin ke tak yakin? Sebab tadi dia ada perkataan mungkin dekat situ. Ha, jadi, jadi Afiq yakin ke tidak dengan jawapannya iaitu majmuk gabungan. Hmm. Ha saya yakin oh, okay. yakin itu yang kita nak betul bagus betul betul, <laughs> betul. okey baik jadi itu gambar berdasarkan situ mm -hmm. situasi jadi saya keluarkan iaitu ayat-ayat yang anak murid saya bacakan lah. iaitu adik dan ibu dan adik membeli Sayur di pasar Macileha menyatakan bahawa harga sayur ini ialah RM12. Macileha menjual sayur-sayuran dan Ayam Macileha menjual kacang, tomato dan terung. Ha hmm. macam tu. Okey. Baik ya. Ada lagi. Gambar. Ada lagi. Okey. Ha kita, kita panaskan terus panaskan pengajaran kita dengan gambar-gambar yang menarik. Irfan ada kucing tak? Ada. Ha saya pun ada kucing. Ada kucing juga. Ha jadi kita tengok Ha hmm. so, orang lelaki kita kata abanglah okay ya. Lah, abang, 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 adik pun bolehlah mm -mm. memberi makan kepada kucingnya. Baik, kucing inilah binatang peliharaan mm -hmm. yang ramai orang pelihara lah sebab Betul. dia sangat manja. Baik, siapa nak cuba benar hmm. ayat ini? Mungkin ada Silakan. ayat yang menarik boleh dihasilkan? Silakan. Silakan okay. cikgu. Haris. Teruskan. Saya gambar ayat yang saya bina ialah abang seorang yang baik hati kerana memberi kucing makan. Ayat ini merupakan ayat majmuk campuran. Abang seorang yang, yang okay. baik hati kerana. Oh, ada kerana itu juga. Itu keterangan. Mm -mm. Kita terangkan. Aa, memberi kucing makan. Okay. Ha, okay. Itu yang pertama. Okay, kita tengok ada tak dia punya penerangan. Aa, ini dia. Aa, ini jawapan dia. Kerana memberi kucing makan. Abang seorang yang baik hati. Yang okay, dan juga relatif kerana. Relatif dan ke keterangan. Oh. Okey, dia terangkan kenapa? Sebab memberi kucing makan. Siapa lagi nak cuba? Siapa nak bagi? Bagilah saya ayat panjang sikit je. Ah. Ayat, -ayat pendek-pendek. Okey, Iza, silakan Iza. Abang memberi kucing yang baru dijumpainya itu makanan untuk mengelakkan kucing itu daripada kelaparan. Okey, oh. ini panjang. Ifan ah, tak dapat dus, tangkap tadi. Tak dapat tangkap. Okay. Iza ulang lagi sekali boleh. boleh. Alphan, tak boleh tangkap uh -huh. ni. Anak-anak murid di luar sana pun lagi mungkin lagi nak dengar. Lagi sekali boleh Iza. Okay, silakan. Terima kasih. Okay. Abang memberi kucing yang baru dijumpainya itu makanan untuk mengelakkan kucing itu daripada kelaparan. Okay, Ayat majmuk jelas. apa agaknya Iza? ayat majmuk campuran campuran selalunya kan ayat majmuk campuran ni memang panjang-panjang dia bergabung beberapa beberapa ayat uh -huh. jadi kalau kita tengok di sini kita tengok jawapan dia tadi okey okay, kita tengok ya ha ini ayat majmuk campuran ayat tadi, tadi. Ha, ini dia abang memberi kucing yang baru dijumpainya Uh, untuk mengelakkan kucing itu hmm. daripada ke betul? kelaparan. Okey, baik. Jadi kat situ kalau kita tengok di sini untuk pun ya, yeah. untuk ini, uh, ini untuk dah ada, Okey, untuk dah ada abang memberi kucing yang baru itu. Okey, sekarang kita tengok betul-betul apa kupasan dia. Hmm. Ayat majmuk campuran. Ayat tunggalnya ialah abang memberi kucing makan. Itu ayat tunggal. Okay, kemudian kita tengok ayat majmuk relatif relatif hubungan relationship relief uh, relate kan hubungan yang sayang seterusnya ayat uh, yang yang dijumpai yang baru dijumpai itu kemudian ayat majmuk keterangan okey untuk mengelakkan kucing itu daripada lapar iaitu untuk kita terangkan uh -huh. okey yang iaitu relatif ini ialah ayat tu tung, ayat tunggal ha jadi inilah dia ayat majmu campuran bermaksud tiga ayat dicampurkan dan dia hasil terhasil sebegini saya boleh beri lima bintang untuk Izah. Okey, berikan tepukan untuk Tepuk Izah dulu. Ternyata lima Izzah. bintang. Wow. Terima kasih banyak-banyak Izah. Baik setakat ini. Ah jadi itulah dia ayat hmm. majmu Okey ayat majmuk berdasarkan konteks dan situasi. Okay. Yang pertama cerita pasal kenaf. Kenaf betul. Ha, Okey. Kedua cerita pasal keluarga sedang makan. Keluarga sedang makan. Okey. Ha -ha. Yang ketiga cerita pasal ibu dan adik pergi pasar. Jumpa siapa? Mak Leha ke Mak Kia? Dua-dua pun boleh lah. Dua-dua boleh lah. Okey. Mak Leha Mak Kia bergaduh. Ha, kita okay. buat dua-dua. Dan yang terakhir ialah uh -huh. abang beri kucing mak makan. makan. Jadi itu uh. saja saya serahkan kepada Irfan. Baik, terima kasih kepada Cikgu Lindar Nor kerana uh, telah telah cuba untuk mengajar kita membekasakan cara untuk menghasilkan ayat majmuk dengan baik iaitu menggunakan ayat majmuk campuran gabungan dan sebagainya. Jadi, kita akan ada lagi perkongsian selepas ini tapi kita berhenti berhenti seketika. Teruskan bersama kami tentunya di Didik TV KPM. Bertemu kembali kita di Didik TV KPM khususnya dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tingkatan 5. Dan sekarang ini kita akan beralih pula kepada penghasilan ayat majmuk dalam perenggan. Jadi cikgu, jom kita mulakan. Okey, mari kita mulakan dengan bina perenggan menggunakan ayat majmuk. Macam mana kita nak membina perenggan menggunakan ayat majmuk? Dalam SPM, pelajar perlu mengarang. Salah satu ciri karangan cemerlang ialah binaan perenggan itu mesti mengandungi ayat majmuk. Jadi, Cikgu Linda datangkan dengan soalan dan saya mengharapkan anak murid saya Uh, ada benak perengganya dan membaca dengan betul tepat serta menggunakan intonasi yang betul. Uh -huh. Okey ini tugasan kepada anak murid petikan sudah diberi sila baca dengan betul dan tepat menggunakan intonasi yang betul supaya uh, kita boleh dengar dengan jelas uh -huh. apa yang ingin kamu perkatakan. Okey soalannya ialah huraikan langkah-langkah untuk mempromosikan produk alam semula jadi kepada masyarakat. Jadi dia nak langkah-langkah untuk mempromosikan produk alam semula jadi kepada masyarakat. Jadi ini dia petikan yang dipaparkan pada skrin TV dan saya mahu salah seorang daripada anak murid saya untuk membacakan dengan tenang belahan jelas supaya saya dapat memberi penilaian nak bagi berapa bintang Betul. agaknya tu kan ha, silakan siapa nak cuba uh -huh. silakan murid cikgu siapa yang ingin cuba baca dahulu afiq okay semangat afiq eh ya? kena okay. semangat semangat, ya? okay. semangat sedikit silakan afiq ha. saya tahu dia boleh <laughs> baik langkah-langkah untuk mempromosikan produk alam semula jadi kepada masyarakat Malaysia hendaklah dimulakan dengan kerajaan hal ini dikatakan demikian kerana kerajaan merupakan organisasi terbesar dalam sesebuah negara untuk mempromosikan satu-satu produk. Contohnya, kerajaan hendaklah mengadakan kempen secara besar-besaran dan berterusan. Kempen yang dicadangkan ialah kempen kenali kraftangan, tempatan dan rezeki alam jana pendapatan. Kesannya produk berasaskan alam ini dapat meningkatkan ekonomi penduduk setempat dan secara tidak langsung dapat meningkatkan ekonomi negara. Kesimpulannya, kerajaan memainkan peranan yang amat penting dalam mempopularkan produk alam semula jadi kepada masyarakat negara kita. Terima kasih, Ego. Baik, sama-sama kasih. Lancar. Uh -huh. Yakin uh, setelah kita tegur, kan? Jadi, Afiq telah mengambil pengajaran pada pendapat saya Afiq me, me, melafazkan dengan jelas uh -huh. intonasi yang betul dan meyakinkan Cik Gulinda bagi lima bintang. Baik berikan tepukan untuk Afiq dulu kawan-kawan semua. Ah, okey pencapaian okay. yang bagus. Ini betul ke kesalahan? Ha, ha betul. Belajar daripada kesilapan. Betul. Ha okey okay. baik. Jadi berdasarkan perenggan ini sebenarnya terdapat banyak ayat majmuk. Uh -huh. Okey tengok di sini yang sudah di highlightkan ataupun dicerahkan yang berwarna biru, berwarna hijau, berwarna kuning dan berwarna ungu. Oh. Kalau yang berwarna biru itu ialah ayat majmuk keterangan. Ha, ni keterangan. Kemudian ini ialah ayat majmuk komplimen. Ini ialah ayat majmuk gabungan. gabungan. Ini ialah ayat majmuk relatif Bilatif. dan ini ialah ayat majmuk gabungan. Ha, ini ialah binaan perenggan, contoh binaan perenggan dalam karangan. Kalau Irfan oh. nak tahu, ini ialah dibina berdasarkan rangka karangan. Okey, okay, okay. cikgu Linda tunjukkan kepada skrin iaitu yang pertama, yang ini ialah isi utama. Langkah siapa? iaitu langkah kerajaan. Langkah ke kerajaan. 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 Kenapa kerajaan? kerajaan? Selepas isi utama, ini ialah ayat hurai ini uh -huh. ialah ayat hurai cikgu Linda buat ah iaitu ayat hurai ini ayat topiklah ayat topik ataupun isi utama okay. kenapa mengapa apabila kamu nak mengarang kamu kena tanya kenapa ya kerajaan uh -huh. kena buat ya jadi hal ini dikatakan demikian kerana kita terangkan dengan ayat majmuk keterangan iaitu kerana kerajaan merupakan organisasi terbesar dalam sesebuah negara untuk mempromosikan satu-satu produk. Itu ialah ayat hurai. Selepas itu, kita bagi contoh sebab dalam karangan kita mesti bagi contoh. Uh -huh. Kalau tak bagi contoh, macam mana karang kita nak cemerlang? Yaitu contohnya kita mulakan dengan penanda wacana contoh Contohnya kerajaan hendaklah mengadakan kempen secara besar-besaran dan berterusan. Kemudian kalau nak cantik karangan tu Irfan, uh -huh. bina nama kempen. Bina cipta, nama kita. Oh, cipta ha, sendiri tak apa. Boleh cipta. Sebab kita cadangkan sahaja. Uh. Okey, kita cipta nama kempen tapi kempen tu mestilah berkaitan Betul. dengan cerita yang uh, isu yang sedang kita dibincangkan. Topik, ha, yeah. jadi kenali kraftangan tempatan. Nah ini cipta sendirilah ni. Okey, rezeki alam jana pendapatan. Patut tak, pernah dengar cikgu. Ya, yeah, ah. tapi boleh. Tapi boleh sebab berkaitan yeah, dengan topik. Ya, dan idea pelajar. Uh -huh. ha, kita alu-alukan idea pelajar sebegini. Inilah dinamakan matang. Baik. Ha, pelajar berumur 17 tahun dah boleh bagi cadangan sebegini. Memang hebat. Okey Lepas itu, sudah memberi contoh... Uh -huh sambil-sambil bagi contoh bagi ayat huraid ayat topik tu gunakan ayat majmuklah okay? dan kita beri ayat kesannya pula kesannya ah begitu kesannya produk berasaskan alam ini dapat meningkatkan ekonomi penduduk setempat dan secara tidak langsung meningkatkan ekonomi negara aa, macam tu dan bila kita dah selesai mm. memberikan ini, kita simpulkanlah simpulkan dia kita tegaskan simbol ke kerajaan memainkan peranan yang amat penting dalam mempopularkan produk alam semula jadi kepada masyarakat negara kita. Okay. Ha jadi di situ inilah binaan perenggannya hmm. dengan menggunakan ayat majmuk. Okey. Okay. Jadi jom satu lagi soalan. Satu lagi soalan. Yep. Teruskan cikgu. Kita bergerak kepada soalan yang ha, seterusnya. Huraikan hmm. kepentingan tadi langkah, kan? Betul. Ini kepentingan. Kepentingan inilah kebaikan Ataupun manfaat mempromosikan produk daripada sumber alam semula jadi. Jadi saya sediakan satu petikan. Sila. Siapa nak baca? Saya nak nilai kamu punya pembacaan. Silakan. Siapa pula sekarang ni? Okey, kita Danish. ada. Danish. Iqbal. Silakan Danish. Yang pentingnya mempromosi produk daripada sumber alam semula jadi adalah dapat meningkatkan ekonomi masyarakat terutamanya penduduk luar bandar. Kita sedia maklum bahawa produk daripada sumber alam semula jadi banyak diusahakan di kawasan luar bandar selaras dengan konsep satu kampung, satu produk. Sebagai contoh, kilang yang membuat perabot daripada rotan dan kilang kraftangan. Mereka boleh menjual hasil kraftangan ini di pasar malam, pasar tani dan di karnival-karnival jualan. Kesannya? Penduduk penduduk di kawasan setempat mendapat peluang pekerjaan dengan hadirnya perusahaan sebegini. Jelaslah bahawa mempromosikan produk daripada sumber alam semula jadi ini sangat penting untuk meningkatkan pendapatan penduduk di luar bandar dan seterusnya meningkatkan ekonomi negara. Wow, macam pembaca berita. Sebiji, cikgu. Ha, kan Aa, sangat yakin, suara sangat jelas. Aa, cuma di tengah-tengah tadi macam tergagap sikit tapi okeylah, bolehlah. Okay. Jadi saya bagi lima bintang untuk Danish. Berikan tepukan dulu kepada Danish Iqbal. Okey. Okay. Baik. Jadi berdasarkan apa yang Danish bacakan tadi hmm. memang terdapat ayat majmuk. Dan kalau ditengok di sini, iaitu ada ayat topik. Iaitu, ini ayat topik, ha, ini Cik. ayat hurai, sehingga sini. Okey, ayat hurai. So, ada seterusnya, ayat contoh. Sebagai contoh. Okey, ha, dan seterusnya, kesan, ayat Cikgu. kesan. Ya, ini kesan, ah, ayat okay. kesan. Dan akhir sekali, kita sim simpulkan. simpulkan. Jelaslah bahawa hmm. simpulkan. Jadi, inilah bendaan perenggan. Yang cemelanglah ha, pada pendapat Cikgu Linda. Jadi, kita rasa dah belajar dan nak buat ha. dah buat perenggan menggunakan okay. ayat majmuk, kan? Apa kata kita rumuskan pelajaran hari ini? Siapa nak rumuskan? Kamu belajar hari ini. Siapa nak rumuskan? Siapa nak kongsikan ha, rumusan mengenai kongsi, kan? topik kita Baik, hari ini? Silakan, okay. Haris. Rumus pelajaran hari ini ialah yang pertama, menyenaraikan ayat majmuk yang terdapat dalam pelbagai bahan. Hmm. Dan yang kedua, membina ayat majmuk yang betul mengikut, mengikut konteks. Itu sahaja, Hmm... ...daripada pelbagai bahan. Uh -huh. Iaitu ada petikan, Betul? ada gambar. Lepas tu menggunakan ayat majmuk itu buat karangan. Uh -huh. Banyak nah, media yang kita gunakan hari, ya, hari ini. Jadi, objektif itu sudah tercapai. tercapai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, terima kasih kepada Cikgu. Uh -huh. Dan mungkin kita boleh dapatkan rumusan sedikit daripada uh -huh. Cikgu Lindar Nor... ...atas topik kita untuk hari ini. Silakan. Okey, baik. Rumusannya pada hari ini... ...apa yang ingin saya sampaikan ialah kamu belajar ayat majmuk. Ya? Ayat majmuk ini boleh digunakan dalam kehidupan seharian iaitu ketika berinteraksi dengan orang lain hmm. ataupun ketika mengarang baik jadi pelbagai bahan yang diberikan dengan harapan anak murid di luar sana dapat mempraktikkannya mempelajarinya dengan lebih jelas baik. jadi Ha, sila hasilkan Ada sikit kerja rumah Ada kerja rumah sikit ya, okay. Sila hasilkan satu risalah uh -huh. Mempromosikan sumber alam yang boleh dijadikan pendapatan Dan cari maklumat melalui sumberku Daripada portal Delima atau layari internet Untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut Mawar melati, indah di taman Ada pantun ha, Indah uh -huh. lagi bunga selasih okay. Akhir kata kami ucapkan cukup di sini Sekian terima kasih Bunga dedap oh. di atas para Terus. anak dusun pasang pelita kalau tersilap tutur dan kata Jari disusun Maaf, Maaf dipinta Saya serahkan kepada Irfan Baik, terima kasih Cikgu Linda Okey, dia dah bagi rumusan Dah bagi pantun kepada kita juga Dan mungkin sekarang ini Irfan nak tanya sikit lah. Tadi murid Cikgu ada peningkatan Prestasi yang saya membanggakan Jadi mungkin Cikgu boleh nilai sedikit Dari segi keseluruhan prestasi mereka Untuk hari ini Silakan Cikgu Keseluruhan prestasi hmm. anak murid saya hari ini Pada mulanya memang Mereka ada melakukan beberapa kesilapan okay. Tetapi apabila saya sudah menegurnya Memberi kata-kata Semangat, memberi tips-tips bagaimana untuk membetulkannya dan akhirnya anak-anak murid saya boleh menyampaikan ataupun memberi idea. dan Itu keseluruhan kesimpulan penilaian kepada anak murid saya. Baik, terima kasih lagi sekali kepada Cikgu Lindar dan juga murid-murid yang datangnya dari SMK Seri Mulia Kuala Lumpur kerana prestasi yang cukup membanggakan hari ini. Jadi, sebelum kita berpisah Cikgu, apa kata saya cikgu ke depan untuk kita aa, berikan dan untuk kita lafazkan rangka-rangka pantun. Mantul. Betul. Silakan cikgu. Saya mulakan dahulu Irfan. Okey. Rumah kayu bertongkat belian usah ditinggal terbiar sepi. Alam terbentang laksana berlian dijaga molek dikendong rapi. Si anak dara menghadap pelita duduk bersimpuh anyam ketupat. Banyak manfaat sumber alam kita, tingkat ekonomi penduduk setempat. Silakan Irfan. Kasih kasih Yang Maha Kuasa tanda syukur sujud padanya. Alam kurniaan Yang Maha Esa tiada tara galang gantinya. Pergi ke kedai membeli raga, raga dibeli bersama talinya. Alam buana haruslah dijaga, hidup lestari bahagia selamanya. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Didik TV KPM. TV, KPM.